Sepanjang minggu lepas, polis Sarawak mencekup 44 individu di seluruh negeri kerana terlibat dalam pelbagai aktiviti perjudian. Menurut Ketua Jabatan Setan Jenayah IPK Sarawak SAC Datuk Dev Kumar, daripada 25 serbuan yang dijalankan, 19 melibatkan perjudian loteri haram. Serbuan di 9 daerah di Sarawak itu telah menggempur pelbagai lokasi perjudian termasuk kedai sebernekad 24 jam dan kaki lima dengan menyaksikan sejumlah RM7,413 wang pertaruhan dirampas. Polis turut menyita pelbagai perkakas perjudian termasuk slip judi, mesin pencetak dan ayam sambung. SEC Dato' Dave dalam penyertaan medianya memaklumkan kesemua yang ditahan berumur antara 18 dan 68 tahun dengan 8 daripadanya warga negara asing.